Tahun 66 dia gantung Syekh Kutub. Ha kes kita kena kena hukum kena, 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 kena gantung mati pasal kes tu lah. Pasal Abjamal Nasir dah tak tahan dah dengan Ikhwan duk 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 kutuk depa, provok depa, kritik dia akhirnya lah tunggu saya aku gantung tu ya. Maka dia gantung Syekh Kutub dan beberapa orang pemimpin Ikhwan tahun 66. Syekh Kutub ni peringkat awal masa Jamal Abdul Nasir duk lawan dengan Israel pasal ni memang dia pu, ni Ikhwan penyokong kuat dia. Masa ni asal mana tak ada dah ni kan. Jadi era ni era Syekh Kutub dia, ya. Syekh Kutub pegang Al-Azhar pasal ni. Jadi masa tahun 62, 63, uh, masa tu Jamal Abdul Nasir buat PSA, Parti Sosialis Arab. Jadi sejauh mana dia cuba bohong dia sendiri, dia tak mampu bohong yang dia, dia memang berjiwa sosialis. Jadi dia tak mampu nak, nak tunjukkan dia memang sosialis, akhirnya dia, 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 dia islamikkan sosialis dia, dia jadi PSA, Parti Sosialis Arab. Tahun 63 tak silap. Dan dia buat macam tu, lagi dah puak-puak -pok ni melompat. Ulama-ulama azhar, puak agama -pok agamawan ni mula-mula kritik dah. Di situ lah ikhwan, mula lagi lagi dahsyat lah bubuh dia. Itu dia Mesir. Masa ni, uh, di Saudi tengah duduk serabut. Tahun 64, berlaku perang di Yaman. Uh, General Abdullah Salal dengan Imam Badar. masa ni bila berlaku perang di Yaman, uh, Jamal Menasir kata, Okey, aku nak kena dapat pengaruh. Dia pergi Yaman. Raja Saud, Raja Saud ni As Saud bin Abdul Aziz tu, dia pun masa tu duk guna kutuk teruk. Maka dia tak aku nak buat guna mana nak bagi rakyat aku percaya ke aku. Nampak aku ni ketua Arab, maka dia pun pilih di Yaman. Berlaku pertempuran uh, Islam konservatif versus Islam progresif, progresif. radikal. Kata-kata tentang Wahabi naik baliklah masa tu di Yaman. Lagu tu bergaduh. Okey, di Iraq ada masalah dia. Semua duk bergaduh ni. Tahun 64 macam tu, kalau aku salah 63 tapi era itu Israel dia buat perangai dia lencongkan sungai Jordan tu. Ha, masa tu barulah umat Islam semua terkejut. Tapi daripada part point baru bila Israel dia buat perangai lagi tu. Maka Jamal Abdul Nasir apa semua ni pakat balik mai buat kempen. Tunggulah kedatangan Imam Mahdi yang baru. Israel akan hancur kali kedua. Pakat, pakat buat keluar statement. Semua pakat guna modal Israel. Untuk nak tarik pengaruh orang Arab masa tu. Dalam duk kalut-kalut lagu tu. Abdul Aziz uh, As-Saud digulingkan juga naik Faisal. Tak apalah. Cuma nak abang kata 64, 63, 64 depa condongkan sungai, 65 depa duduk sit down untuk bincang, okeylah kita redakan saat, macam mana kita nak bagi sungai elok balik? Bukan bincang nak lawan Israel. Okey, tak apa. Oh. Aliran sungai Jordan tu sepatutnya uh, melalui negara-negara Arab ni lah Jordan, banyak negara yang terlibat. Tapi bila dia lencongkan masuk ke kawasan dia semua. Jadi dia memang memberi kesan yang sangat besar kepada seluruh kehidupan orang Arab lah pasal sumber makanan, sumber protein dan sumber air kan. Sebab tu dia mesyuarat balik Maksud uh, masa tu lah uh, Asa'ud digulingkan Naik Faisal yang bagus King Faisal So rakyat mula boleh terima balik Dan mereka duduk berbincang Macam mana mereka nak Korek balik Bukan cerita nak lawan Israel Nak cerita korek balik Bagi elok balik Dalam duk pumpang-pumpang macam tu 67 Israel turis bom oh, Israel apa uh, Fad Mesir Syria macam tu kan 67 kan Bom pekalan udara ni Pekalan uh, tentera ni Pakat mati habis lah Orang oh, Palestin yang kata lah Lagi teruk kena kan Tu 67 perang tersebut bila bom macam tu, habis semua kata-kata tadi. Nanti kan Imam Mahdi kedua, Israel akan hancur, humban Israel ke laut. Habis. Tak boleh pakai ada semua poster-poster tu. Maknanya dalam tempoh tu, Ikhwan dah habang dah. Benda ni akan jadi ni. Pasal masa ni apa tu? Pasal tu masa tu Ikhwan buat apa tau? Ikhwan buat PLO, Fatah. Fatah tu 64. Bukanlah jangan buat fatah. Orang-orang yang di Mes di Palestin yang dapat pengaruh ikhwan punya pemikiran tu, mereka membentuk fatah. Sebab depa dah jemu dengan pemimpin-pemimpin Arab ni yang nak relate cerita tadi tu. Depa dah jemu dengan pemimpin Arab duk bergaduh, duk macam duk, duk cerita macam-macam. ni mereka buat sendiri lah. Ya? Fatah peringkat itu peringkat fatah yang, yang radikal bukan fatah sekarang. Fatah sekarang fatah yang politik. Fatah dulu fatah yang radikal yang angkat senjata. Yes, yes, yes lah. Yes pun kalau kita kalau kita perlu setuju, yes bukan kita perlu, kita memang perlu pun. Peringkat itu dia memang radikal. Dia memang angkat senjata. Dia cuma jadi slow selepas 1993. Oh slow kan? Ha, jadi bila Israel serang pekalan tentera Syria, Mesir, bom habis semua ni. Ini, tahun 67 Dan ini sebenarnya sepuluh ada kaitan juga Dengan peristiwa Eli Cohen tu Tahun 67 lepas perang tu, Jamal Abdul Nasir sudah sudah buat uh, pengumuman lah. Dia nak letak jawatan. Dia kata, kekalahan perang ni sebab saya lah. Sebab, okey, minta maaf. Tahun 66, dia gantung Syed Kutuk. Ha, Syed kena, kena, hukum, kena hukum gantung mati pasal kes tu lah. Pasal Jamal Abdul Nasir dah tak tahan dah. Dengan Irwan duduk duk kutuk depa, provok depa, kritik dia akhirnya lah tunggu saya aku gantung tu ya. Maka dia gantung Syek Kutuk dan beberapa orang pemimpin Ikhwan tu 66. Dia kata macam hampa ni orang Arab terlalu bermain sentimen dan terlalu banyak duk merebut tempat kedudukan politik masing-masing. Bagi Ikhwan masa tu perjuangan kita adalah selagi orang Israel duk ada dekat Palestin selagi tu kita tak boleh berehat. Bagi Ikhwan, kita hantam Israel dulu, lepas tu apa bergaduh lah lain. Ha ni masing-masing nak merebut. Tu kata tadi, Saudi pun nak nak nak, nak claim, Mesir pun nak claim, semua pakat-pakat nak jadi ketua. Masa ni Turki dia pelik sikit lah. Dia duduk ralik tidur. Ralik lah kan selimut baru. Ha, Turki masa ni dia da, dalam radar ada kurang sikit. Ha, Saudi pula masa ni sebab kes dia dia terdesak nak ekspor pemikiran dia keluar. Tapi ialah zaman Rasul pun berjasa sebab dia pun Israel. Dan dia memang ada vision je kita pernah baca buku Jamal Abdul Nasir Falsafah Revolusi buku tu bagus uh, dia cerita tentang cita-cita dia nak buat lingkaran Arab lingkaran Afrika lingkaran Islam tu menarik lah maksud dia ni pemimpin yang ada vision tapi selalunya pemimpin yang ada vision ni dia mesti kejam sikit lah kalau baik dia tak ada vision selalunya dia kena kejam sikit baru dia ada vision selalunya macam tu lah dunia Islam ni Jamal Abdul Nasir bagi aku uh, dia contoh baca, baca soalan tadi adakah dia ada sisi islamik dia akan guna benda tu mungkin bukan niat, bukan niat islamik pun contoh macam perang Suez dia nak dapatkan terusan Suez balik tapi kebetulannya dia kena lawan dengan penjajah, kena lawan dengan Israel, dia lawan dan dia menang. Orang nampak jadi pejuang Islam. Sedangkan mungkin dia memperjuangkan negara dia. Sebab tu dalam kes ikhwan muslimin, bila ikhwan muslimin ikhwan muslimin kutuk dia, dia gantung lah, dia beli bah. Sebab tu peng, pembantu, uh, pengganti dia Anwar Sadat lebih islamik sikit. Tak adalah islamik sangat. Dia macam Tun Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim lah. Mungkin kawan ni dia cengih lawan Israel dan tapi ada sisi yang kita tahu lah dia punya level uh, dengan Islamik dia, dia, bukan dia tak mesra dilihat macam tak mesra bila Mai Anwar Ibrahim dia cuba nampak sisi Islamik. Aku nampak lebih kurang macam tu lah. Bila naik Anwar Sadat dia nampak, "Ai aku tak boleh tinggal sangat Islamik ni." Eh. Kan? Maka Anwar Sadat dia adalah abim versi Mesir dia tu kan. Ha adalah. Tapi dia pun tak lama lah. Ha, ya, ya, zaman Nasir tu lepas perang 67 tu, dia, dia letak jawatan. Dia kata semua ni punca salah pada dia. Bila dia kata macam tu, orang mesti jadi kesian. Sebab dia teriak atas pentas. Kat Rosir dia teriak, saya yang salah. Ma. Lepas tu, orang semua tak ngalah berhenti Datuk. Jangan berhenti. Kami yang salah bukan Datuk. Padahal dia pukul lepas bunuh Syed Kutuk dua tu lepas. Lupa semua dosa dia pasal dia pandai main drama. Kau nak buat kata drama tu sampai kelar kalau jual berlaku lagi. Walaupun dia pernah bersalah, tapi dia pernah berjasa juga lah. Tapi nak buat kata lepas tu dia, dia naik balik. Eh dia naik balik lepas tu. Tak ada tak jawatan. Segala apa yang saya cerita tadi tu, semuanya saya muatkan di dalam buku Alfu Sanatin 2 yang sudah berada dekat pasaran sekarang. Alfu Sanatin 2 ni merupakan sambungan daripada Alfu Sanatin 1. Kalau Alfu Sanatin 1 hari tu, kita cerita daripada Sedina Osman sampai kepada jatuhnya Osmania. Yang buku ni kita sambung daripada jatuhnya Osmania sampailah kepada kurun-kurun moden masih lah.